Rupanya tunga dia live tunga dia nak tiar tu. Mama ya, pakai nak miss love ya. Cik mama itu tahu, pakai tunga dia rasa. Text speed aje. Rupanya rupanya miss nak rugu tu, tunga dia rasa. Mama, biasa cari phone, apa yang kat sini nak miss love pakai tunga dia rasa ni pakai full. Sti. Rapid ah. Hello, Eze no? Aya sama itu kita tu ni no arfa tu kat dia le tu aye. Aya sama kita ni arit sofa mazhar tarik b. Aya, okay. Chauffeur lo zamba ya le umbran pun aya sofat. Tena cemet ya, cemet. Cempapian no na lain polis sofa tena ni naiku si canari an sanya canak pulak sanya. Lur kulla no zamba ya le. Ah, tu semalam ni cari sanya ni ya. Si seti sufira yang apa si cuma kena mana? Nara kusa santai nanti met mungkin ni atau nara nara santai fa akulat itu mana ina nanti enem nyariar fa refa anala ulat refa mbak misulat ya lah itu mana enem nyarifona? Enem nyariar unak. Refa azu fulanai, refa azu nara fulanai, dia atau nara ansas. Iza tam nara orang tu nita tam nyari tu. Oh, seti nara enem nyari.